Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datuk Yang Bertua, soalan saya nombor 10. Terima kasih. Ya, sila Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Terima kasih YB Ululangan. Yang dimaksudkan daripada soalan itu adalah ujian tanpa musnah ataupun non-destructive test, testing. Daripada makna, daripada nama test pun kita tahu, bila ujian itu dilakukan, tidak boleh berlaku kerosakan. Atau merupakan salah satu teknik dilakukan tanpa merosakkan atau memusnahkan bahan tersebut. Itu pasal dipanggil ujian tanpa musnah ataupun non-destructive testing. Salah satu teknik NDT ini adalah satu dipanggil kaedah radiografi yang biasa digunakan semasa proses pemasangan talian pipe gas di peringkat awal sebelum ataupun sebelum sesuatu yang berlaku. Kerana dia ni, ujian ini selalunya digunakan untuk mengesan dia punya kualiti. Kalau ada bocor ke, kelangan ke, kerana itu adalah ujian yang perlu dilakukan untuk NDT. Jadi pada 11 Jun 2014, telah berlaku satu insiden letupan di saluran pipe gas Sabah Sarawak di Bukit Beriwan, Lawas Sarawak. Ia berpunca dari kebocoran saluran pipe bawah tanah dan disusuli dengan kebakaran. Dengan hal itu, teknik NDT, terutama NDT, hanya berkebolehan dan mampu untuk mengesan struktur keretakan tali pipe yang sebelum mengalami letupan. Apabila letup dan musnah, maknanya tidak boleh dilakukan lagi. Ini kerana NDT adalah ujian yang digunakan untuk mengesan keretakan, keliangan pada tuangan keluli, kimpalan atau bahagian yang ditempa serta komponen elektronik bagi mengesan integriti. Jadi bila telah meletup, kita tak boleh gunakan kaedah NDT lagi. Tetapi apabila kerja pembaikan dilakukan, kita nak tengok sama ada kerja pembaikan itu sudah menepati spesifikasi menurut kualiti, masih NDT akan digunakan. Sekian, terima kasih. Ya, Hulu Langat. Terima kasih, Yang Berhormat Menteri. Terima kasih, Yang Dipertua. Saya bertanya soalan ini untuk memastikan adakah kementerian memang bersetuju bahawa ujian tanpa musnah ini kita boleh guna untuk memastikan kebocoran ataupun kekuatan pipe gas. Kalau bersetujui, berapa banyakkah syarikat-syarikat atau pengendali NDT, terutama radiografi ini, di dalam yang tempatanlah? Dan saya dipahamkan dalam sistem pipe ini, pengendalinya syarikat daripada luar negara. Dan saya dipahamkan juga mereka dapat mengesan filem itu semuanya hitam, tetapi kenapa pihak Petronas tidak menutup gas lebih awal sehingga menyebabkan berlaku kebakaran ini? Terima kasih. Tuan Yang Bertua, sebenarnya YB Ululangat juga ada mengukakan pertanyaan yang lebih kurang serupa pada besok hari. Sebab ini saya ingat benda itu lebih detail akan dijawab besok. Tapi oleh kerana YB telah pun mengukakan soalan tambahan, izinkan saya untuk menjawab soalan besok bersama dengan hari ini. Ya, Yang Bertua, sebenarnya seperti yang saya kata tadi, terdapat 5 ujian di bawah NDT, iaitu pengujian radiografi. Of course kita setuju apa benda yang ujian ini boleh digunakan, pengujian elektrosonik, pengujian arus pusar, pengujian magnetik dan pengujian penembusan. Pengujian radiografi selalunya digunakan di dalam industri petroleum dan gas. So AGC Nuklear Malaysia telah membangunkan juga, ini YB pun tahu, saya tahu, membangunkan dan memajukan teknik NDT semenjak tahun 1982 dan memainkan peranan penting dalam menyediakan pakar-pakar NDT tempatan melalui khidmat latihan kepada industri ini. Jadi kalau kita tengok, kursus dan latihan dalam bidang NDT yang ditawarkan oleh Institut Nuklear Malaysia dapat memberi peluang pekerjaan dalam industri petroleum dan gas. Selain itu, mulai pada tahun 1986, Nuklear Malaysia juga turut mengendalikan skim persijilan kebangsaan NDT yang telah memanfaatkan 4,000 pemegang sijil kemahiran Malaysia. Dan hingga hari ini, terdapat 82 syarikat NDT. Dulu saya ingat masa YB bekerja dulu hanya 40 saja saya tahu. Sekarang ini sudah naik pada 82 syarikat NDT, tempatan yang berlesen
dan beroperasi dalam industri petroleum gas dan lain-lain industri di Malaysia. Di peringkat selantau, nuklear Malaysia telah diiktiraf, negara kita diiktiraf sebagai agensi tenaga atom antarabangsa atau IAEA sebagai ini sebagai entiti mulai IAEA Collaboration Collaborating Center atau ICC and entiti pada tahun 2015 dan sehingga tahun 2019. Sebagai ICC, Nuklear Malaysia menerajui dan memberi khidmat kebakaran kepada negara-negara luas dalam membangun teknik entiti seperti Myanmar, Sudan, Pakistan dan Sri Lanka. Dalam ujian ini YB yang sebenarnya kita mesti ingat ya, dalam ujian ini sebenarnya mesti ada compile dengan dia punya harus menepati standard seperti amalan penggunaan entiti di negara ini dilaksanakan mengikut piawaian dan standard berkaitan dengan individu yang kompeten mengikut garis panduan ISO 9712 yang juga dilaksanakan oleh syarikat penyedia khidmat entiti Malaysia. Selain daripada itu, kepala entiti juga mesti mengikuti piawaian antarabangsa API 1104, Standard for Welding Pipeline dan Related Facilities, ASME B31.3 Process Piping, Kod ASME Section 5 Inspection dan Kod ASME Section 8 Rule for the Construction for Pressure Vessel. Maknanya itu tidak timbul kerana setiap kerja entiti ini seharusnya mengikut standard dan sudah tentu kerja-kerja yang kritikal ini mendapat pementahuan dan pengiktirafan pihak antarabangsa. Sekian, terima kasih. Ya, tak ada soalan.